السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم ادفع عنا الوباء والغلاء والربا والزنا والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه لله تعالى Alhamdulillah perkabar saudara Puji dan syukur kita panjatkan kehadiran ilahi Sekali lagi dengan izin dan ketentuan darinya Dapat kita bertemu dalam program Minda Imam Besar Membicarakan kitab At-Tazkirah fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah Yang telah diterjemahkan ke bahasa Melayu Bertajuk Rahsia Kematian, Alam Akhirat dan Kiamat Kitab setebal 1121 halaman Karya Agung Imam Abu Abdullah Al-Qurtubi ataupun Imam Al-Qurtubi yang merupakan seorang ulama besar pada era tahun 600 Hijrah seorang yang bermazhab Sunni Maliki dan beliau sangat terkenal dalam bidang tafsir dan beliau telah mengeluarkan satu kitab tafsir yang menjadi rujukan sehingga hari ini iaitu Al-Jami' li Al Hakamil Al Quran setebal 20 jilid Alhamdulillah menerusi program Minda Imam Besar yang dibawakan oleh Pusat Kutipan Zakat Majlis Agama Islam dan Adat Resam Melayu Pahang ini dapat kita menelusuri beberapa perkara-perkara yang jarang diangkat ke permukaan khususnya perkara berkaitan rahsia alam ghaib iaitu alam kematian dan alam akhirat. Alhamdulillah juga hari ini hari Rabu 21 hari bulan Oktober tahun 2020 bersamaan 4 Rabiul Awal tahun 1442 Hijriah kita masih lagi dalam suasana berhadapan dengan bencana non-alam yang berskala international dan tanpa disedari hari ini genap 217 hari ataupun tepatnya 7 bulan, 3 hari kita berada dalam tempoh baru kordon sanitair ini ataupun perintah kawalan pergerak, pergerakan ini dan secara khususnya kita sedang berada pada hari ke-133 pelaksanaan recovery movement control order RMCO ataupun PKPP yang telah pun bermula pada 10 Jun yang lalu dan akan berakhir pada 31 Disember tahun 2020 nanti dan kita hari ini baru hari ke-133 ada tinggal 85 hari lagi kita nak mengharungi PKPP ini dan seperti biasa dalam PKPP ini banyaklah perkara yang perlu kita ambil perhatian dan hari ini juga rakan-rakan kita khususnya di Kuala Lumpur, Putrajaya dan juga Selangor sedang menjalani perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB ataupun conditional movement control order CMCO yang telah pun bermula pada 14 Oktober yang lalu mulai pukul 12.01 pagi dan akan tamat pada 27 Oktober tahun 2020 dan hari ini mereka sudah genap seminggu berada dalam tempoh pergerakan bersyarat ini dan lagi 6 hari balik semula kepada PKPP dan seperti biasa kita ucapkan tahniahlah kepada Orang, orang yang sering ke gimnasium, padang bola, futsal, court badminton kerana sudah uh, dibenarkan untuk beroperasi secara bersyarat mulai 19 Oktober. Adapun bagi masjid dan surau seperti biasalah kita semua dah maklum apa yang telah ditetapkan. Kita berharap supaya masyarakat dapat terus mengamalkan normal dan kalaziman baru serta mematuhi SOP yang telah ditetapkan. Baik kita kembali membincangkan kitab kita hari ini Kita nak masuk kepada bab yang ketiga Iaitu satu bab yang baru bagi anda kitab Buka muka surat 255 Bab minhu fi sifatil ba'ath wa ma'ayatu zalika fi dunia Bab tiga hari dibangkitkan dan pengadilan Allah Subhanahu SWT Pertama tuan kita membahaskan pada muka surat 255 Iaitu berkenaan sifat hari kebangkitan بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى بفرمان وهو الذي يرسل الريح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون dan dialah yang meniupkan angin sebagai pembawa berita gembira sebelum kedatangan rahmatnya iaitu hujan sehingga apabila angin itu telah membawa awan mendung kami halakan ke suatu daerah yang tandus lalu kami turunkan hujan di daerah itu maka kami keluarkan dengan sebab hujan itu pelbagai jenis buah-buahan demikianlah kami membangkitkan orang-orang yang telah mati mudah-mudahan kamu mengambil pelajaran surah al-a'raf ayat 57 Kemudian buka surat 256 ayat yang lain. Fanzur ila asari rahmatillahi kaifa yuhyil ardh ba'da mautiha. Inna zalika la muhyil mauta wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka perhatikanlah pada bekas-bekas rahmat Allah. Bagaimana Allah menghidupkan bumi setelah ia mati ataupun kering. Sesungguhnya itu bererti Allah pasti berkuasa menghidupkan yang telah mati dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Surah Ar-Rum ayat 50. Ayat yang lain, wallahu allazi arsala riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin maytin fa ahyayna bihi fa ahyayna bihi ba'da mautiha kadzalika nushur. Dan Allah jua yang mengirimkan angin. Lalu angin itu menggerakkan awan. Maka kami arahkan awan itu ke suatu negeri yang mati dan tandus. Lalu dengan hujan itu kami hidupkan bumi setelah ianya kering. Seperti itulah kebangkitan manusia. Surah Fatir ayat 9. Kata tuan kitab wal ayatu fi hadzal makna kasirah dan ayat seperti itu amat banyak. Seterusnya mengikut 256 beberapa tanda hari dibangkitkan. Wa kharaja Abu Daud at-Tayalisi wal Baihaqi ghairahuma an Abi Razinin al-Muqaili qala Qultu ya Rasulullah Kaifa yu'ilullah al-khalq Wa ma'ayatu zalika fi khalqihi Qala Ama mararta bil wadi qawmaka Thumma mararta bihi yahtaz wa Qala na'am qal Fatilka ayatullah fi khalqi Abu Daud At-Tayalisi dan Imam Al-Bayhaqi Serta periwayat lain meriwayatkan hadis Daripada Abu Razin Al-Unkhaili dia berkata aku pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimanakah Allah mengembalikan penciptaan makhluknya apakah tanda-tanda yang terdapat pada makhluknya nabi menjawab pernahkah kamu melalui sebuah lembah yang tanahnya gersang dan tandus lalu kamu melaluinya pula buat kali kedua dan ternyata tanahnya telah subur dan menumbuhkan pula tanaman hijau aku menjawab pernah ya Rasulullah Maka kata Nabi, itulah tanda-tanda pada makhluknya yang diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qultu hadza hadis sahih li muwafiq lin nas tanzil walhamdulillah. Kami tegaskan bahawa hadis tersebut adalah sahih kerana sesuai dengan nas al-Quran. Jadi sahabat bertanya lagu mana? Macam mana Tuhan nak menghidupkan benda yang dah kering, tandus, kersang? Macam mana ya Rasul? Nabi tanya mudah saja. Awak pernah lalu satu kawasan, kawasan tu dulu kering kontan, tak ada pokok, tak ada apa-apa. Tiba-tiba next kamu lalu Dah ada pokok Maka apa masalahnya kalau Allah nak menghidupkan benda yang dah lama mati Baik seterusnya Yang diciptakan pertama sekali daripada manusia adalah kepalanya Ini muka surat 257 Wa awwalu ma yakhluqu minal insani ra'sahu ra yang diciptakan pertama sekali daripada manusia adalah kepalanya. Kita bacakan. وفي حديث لقيت بن عامر عن النبي صلى الله عليه وسلم فارسل ربك الى السماء تهضب من عند العرش فلا عمر الا هيك ما تدع على ظهرها من مسرع قتيل ولا مدفن ميت الا شقت القبر عنه حتى يخلق من قبل راسه وذكر الحديث. Diriwayatkan daripada لقيت بن عامر dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah Taala telah memerintahkan langit agar menurunkan hujan dari bawah arash demi Tuhan tidak ada satu pun yang pernah hidup di dunia ini kemudian dia mati terbunuh atau mati dengan sepatutnya kemudian dia dikebumikan melainkan kuburnya akan terbelah dan yang pertama sekali diciptakan kembali oleh Allah Taala adalah kepalanya ataupun kepala mereka baik seterusnya bab Ya ba'asu kullu abdi alama mata alaih Bab semua yang mati akan dibangkitkan menurut keadaannya ketika dia mati Masih muka surat 257 Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata Dia mendengar Nabi SAW bersabda Yuba'asu ya kullu abdin alama mata alaih Setiap orang akan dibangkitkan menurut keadaannya ketika mati. Hadis riwayat Muslim daripada Jabir bin Abdullah. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza bi biqaumin 'adzaban asaba al-'adzabu man kana fihim, thumma bu'ithu 'ala a'malihim." Apabila Allah Taala mahu menurunkan azabnya pada satu golongan, maka azab itu akan menimpa sesiapa pun yang bersama mereka kemudian Allah Taala akan bangkitkan mereka menurut niatnya masing-masing hadis riwayat Al Bukhari daripada Abdullah bin Omar kemudian hadis yang seterusnya An Abi Hurairah an, an Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kaul yang ini dalam kitab tak ada matan kita bacakan juga untuk mengambil barakah Walladhi nafsi biyadihi la yuklamu ahadun fi sabilillah Wallahu a'lamu bima yuklamu fi sabilillah ila jaa yaumil qiyamati wajruhu yathabu daman alawnu launu, launu damm wal rihu rihul miski kharajul bukhari wa muslim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda demi diriku yang berada dalam tangannya tidak seorang pun yang bercakap pada jalan Allah taala dan Allah taala Maha mengetahui apa yang dibincangkan pada jalannya itu kecuali pada hari kiamat dia akan datang dengan darah segar berwarna merah yang masih mengalir dari lukanya dan darah itu mengeluarkan bau yang harum hadis riwayat al-bukhari dan muslim daripada abu hurairah radhiyallahu anhu seterusnya abu daud An ambillah bin amru annahu qala ya rasulullah akhbirni anil jihad wal ghazwi faqala ya abdullah bin amrin In qatalta muhtasiban, almuhtasiban ba'athak ba'athak Allahu sabiran muhtasiban wa in qatalta mura'ian mukathiran ba'athak Allahu mura'ian mukathiran ya abdullah bin Amr, ala ayyi halin qatalta aw qutilta ba'athak Allahu ala tilka hal. Allah bin Umar berkata kepada Rasul ya Rasulullah beritahu kepadaku mengenai jihad dan peperangan Maka Nabi pun bersabda, Wahai Abdullah, jika kamu terbunuh dalam keadaan sabar dan ikhlas, maka kelak kamu dibangkitkan dalam keadaan sabar dan ikhlas. Jika kamu terbunuh dalam keadaan riak, maka kamu akan dibangkitkan dalam keadaan riak. Dalam bentuk dan keadaan apa pun kamu terbunuh, maka kamu akan dibangkitkan dalam bentuk dan keadaan itu. Hadis riwayat Abu Daud daripada Abdullah bin Amru. وروي أبو هدبة إبراهيم بن هدبة قال حدثنا أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات سكران فإنه يعين ملك الموت سكران ويعين منكر ونكيرا سكران ويبعث يوم القيامة سكران إلى خندق في صوت جهنم يسمي سكران وفي عين يجري ماؤها دما لا يكون له طعام ولا شراب إلا منه Nabi pernah bersabda, siapa yang mati dalam keadaan mabuk, maka dia akan melihat malaikat maut datang kepadanya seperti dia sedang mabuk. Dan akan melihat malaikat muka nakir menghampirinya seperti orang yang sedang mabuk. Pada hari kiamat, dia dibangkitkan dan dilemparkan ke dalam neraka juga dalam keadaan orang mabuk. Cemeti api neraka yang menyebatnya dinamakan cemeti mabuk. Sedangkan air mata yang mengalir dari matanya adalah darah dia hanya makan dan minum daripada darah hadis riwayat Abu Hudbah Ibrahim bin Hudbah daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhum seterusnya ini semua tak ada matanya dalam kitab kita bacakan untuk barakah Muslim an Ibn Abbas an rajulan kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muhriman فوقصته ناقته فمات فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اغسلوه بماء وصدر وكفنوه في ثوبيه ولا تمسوه بطيب ولا تخمروا راسه فانه يبعث يوم القيامه ملبيا وفي روايه ملبدا اخرجه البخاري Seorang lelaki berihram dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba dibanting dari atas tulangnya daripada atas untanya lalu mati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian bersabda, "Mandikan dia dengan air dan daun bidara. Kemudian kapankan dia dengan bajunya. Jangan diletakkan wangian dan jangan ditutup kepalanya kerana dia akan dibangkitkan pada hari kiamat dalam keadaan membaca" alhiah mulabbiyan hadis riwayat daripada Ibnu Abbas riwayat Imam Muslim Dalam riwayat lain dia akan dibangkitkan dalam keadaan merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala itu maknanya mulabbidan ni hadis riwayat Bukhari daripada Ibnu Abbas dia kalau talbiyah ni bacaan labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik itu bacaan ketika kita menunaikan haji ataupun umrah dan itu akan diungkapkan balik oleh orang yang mati dalam keadaan mengerjakan haji dan umrah bila dia bangkit nanti. Kemana Nabi bersabda innal muazzinina innal muazzinina wal mulabbina nakhrujuna yaumal qiyamah min quburihim yuazzanul yu muazzinu wa yulabbil mulabbi orang yang sedang azan dan orang yang sedang membaca talbiyah akan keluar dari kuburnya dalam keadaan azan dan dalam keadaan membaca talbiyah hadis riwayat Ibad bin Kasir daripada Jabir wa al-Hulaimi al-Hafiz fi kitab manhaj lahu wa sayati bi kamali hadis ini juga terdapat dalam al-Minhaj oleh al-Hulaimi al-Hafiz Baik, seterusnya buka muka surat 259. Ini kita baca dulu, nanti kita akan syarahkan. Iaitu fadilat la ilaha illallah semasa dibangkitkan. <coughs> wa zakara Abu Al-Qasim isha' bin Ibrahim bin Muhammad Al-Khatli fi kitab Al-Dibaj lahu. Haddatana Abu Muhammad Abdullah bin Yunus bin Bakir, Haddatana Abi An Amr bin Samir An Jabir An Muhammad bin Ali Al Ibn Abbas wa Ali bin Husain An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qal اخبرني جبريل عليه السلام ان لا اله الا الله أنس للمسلم عند موته وفي قبره وحين يخرج من قبره يا محمد لو تراهم حين لو تراهم حين يمرقون من قبورهم بنفضون بنفضون رؤوسهم هذا يقول لا اله الا الله والحمد لله فيبيض وجهه Abu Al-Qasim Ishaq bin Ibrahim bin Muhammad Al-Khatli menyatakan dalam kitab Ad Dibaj daripada Abu Muhammad Abdullah bin Yunus bin Bukair daripada bapaku daripada Amr bin Samer daripada Jabir daripada Muhammad bin Ali daripada Ibn Abbas dan Ali bin Hussein bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Malaikat Jibril akan menyampaikan kepadaku bahawa Malaikat Jibril telah menyampaikan kepadaku bahawa kalimat la ilaha illallah akan menemani orang Islam ketika dia mati, ketika dia di dalam kuburnya dan ketika dia akan keluar daripada kuburnya. Wahai Muhammad, seandainya kamu melihat ketika mereka keluar dari kuburnya, maka mereka menggerakkan kepalanya sambil sambil mengucapkan la ilaha illallah walhamdulillah. Wajah mereka putih bercahaya. Adapun orang kafir mereka menyeru alangkah ruginya aku. Mengapa dahulu aku lalai mendekatkan diri kepada Allah dan muka mereka menjadi hitam kelam. Hadis riwayat Abu Al-Qasim Ishaq bin Muhammad bin Ibn Al-Khatli daripada Ali bin Hussein radhiyallahu anhum. Al-Khatli berkata telah memberitahu kepadaku Yahya bin Abdul Humain Al-Hamani daripada Abdul Rahman bin Yazid Al-Aslam daripada berapa bapanya daripada Ibnu Umar dia mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak ada kesedihan bagi orang yang berpegang teguh dengan la ilaha illallah baik ketika mati ketika dalam kubur maupun ketika mereka dibangkitkan seakan-akan aku bagi orang-orang yang pegang teguh dengan la ilaha illallah menjadi orang yang akan membersihkan debu dari kepalanya lalu mereka mengucapkan alhamdulillah dan Allah telah membuang seluruh kesedihan daripada kami hadis riwayat abu al-qasim ishaq bin ibrahim bin muhammad al-khatli daripada ibnu umar Selalu dari sekalian apa yang kita boleh pelajari daripada keterangan Imam Al-Qurtubi ini adalah Kepentingan kita memelihara kalimah syahadah iaitu La ilaha illallah Yang mana kalimah syahadah ini menjadi satu tiket yang mewajibkan kita masuk surga Itu kita kena jaga elok-elok Sebab itu para ulama' mengatakan Kok mana pun orang Islam, jahat macam mana pun dia tetap wajib masuk syurga asalkan la ilaha illallah masih kuat ada beberapa keterangan daripada nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh nabi pernah memberitahu man qala siapa-siapa yang mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah tidak ada sembahan yang berhak disembah melainkan Allah tidak ada sekutu baginya wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu dan muhammad adalah hamba dan rasulullah wa anna isa abdullah wa ibnu ummatihi wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruh minhu dan dibesaksi isa adalah hamba allah dan juga rasul allah dan kalimatnya yang telah disampaikan kepada maryam seteruh daripada daripada allah wa annal jannata haqqun wa annan nar haqqun dia percaya bahawa syurga itu benar neraka itu benar adkhalahu Allahul jannah ala ma kana min amalin maka Allah pasti akan memasukkan dia ke dalam syurga walau sebesar manapun amalan yang telah diperbuatnya hadis buat Bukhari dan Muslim maknanya walaupun amalan tidak banyak tetapi kerana ada kepercayaan Itu disebut iman Dia percaya ada Allah Ada percaya ada Rasul Percaya ada neraka Ada surga Nabi Isa adalah pesuruh Allah Maka masuk surga kata Nabi Walau betapa pun amalan dia Hadis yang lain Nabi pernah sebut Yakhruju Yakhruju minal nar Mangkana fi qalbihi mithqala zaratin minal iman Allah akan keluarkan daripada neraka mana-mana orang yang dalam hatinya ada iman sebesar zarah saja. Hadis riwayat At-Tirmizi. Iman, kepercayaan. Ada satu hadis panjang tentang kelebihan la ilaha illallah ini. Hadis ini kita panggil hadis bitaqah. Yaitu Allah Ta'ala dalam satu hadis diceritakan Allah Ta'ala akan menyelamatkan seorang laki-laki daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di hadapan makhluk-makhluk lain pada hari kiamat. Fa yang alaihi tis'atan wa tis'ina sijillan kullu sijilin maslu maslu madil basar. Ketika laki-laki ini kata Nabi dihadapkan di hadapan Allah maka Allah Taala akan membentangkan di dihamparkan di hadapan laki-laki ini 99 gulung kapek macam gulung-gulung kapek itu ada 99 gulung dan semua 99 itu adalah gulung dosa, gulungan-gulungan dosa. Punya banyak dosa dia dan maslumadil basar. Panjangnya gulung itu sejauh mata memandang. Banyak sangat dosa orang ini. Suma yaqulu atunkiru min hadza shay'an adhallamaka katabati hafizun. Manda Allah tanya Eh Mamat Awak ada tak nak protes Nak bantah Nak menafikan rekod yang dihamparkan di hadapan kamu ini Adakah kamu ada nak dakwa para penulis aku menzalimi kamu Kalau ada protes beritahu sekarang Maka apa jawab laki-laki ni Tidak wahai Rob Tidak wahai Tuhan Saya mengaku sajalah Memang dosa banyak Allah Ta'ala tanya kepada dia Afalaka uzrun kamu ada buat apa-apa kebaikan atau tidak sepanjang hidup? <tid> tak ada ya Allah. Maka Allah Taala berfirman, "Balak innaka indana hasanatan fa inna wala zulma Sebenarnya dalam rekod kami, kamu ada buat satu kebaikan. Dan hari ini tidak ada kezaliman atas kamu. Laki-laki ni heran, "Eh, kebaikan apa pula?" Maka dikeluarkanlah satu bitaqah. Bitaqah ni macam kita panggil kad kalau macam masuk universiti ada kad matrix Macam kerneh itu hawiyah Jadi macam bitokoh Kad lah ID kad kita Dan pada kad itu tertulis Ashadu -ash an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Pada kad itu Maka Allah Ta'ala pun selepas malaikat keluarkan kad mamat ini Ahdir waznaka Eh mamat Pandang depan Tengok neraca timbangan Pandang depan sekarang jadi dibawa depannya dua timbangan kiri kanan maka Mamat ni tanya wahai tuhan apakah ertinya ini ini 99 gulung dosa saya nak dibandingkan dengan sekeping kad ini apa cerita wahai tuhan Allah taala berfirman hari ini aku tidak zalim kepada engkau fatu duu sijillatu fi kiffatin wa bitaqatu fi kiffatin maka diletakkanlah gulung-gulung tersebut pada satu anak satu bekas timbangan dan bitokoh diletakkan pula pada satu timbangan yang lain ketika mereka sedang menimbang ini fatashati sijillatu wa thaqalat bitaqah maka terangkatlah Gulung-gulung yang 99 tadi dan kad tersebut atau bitokoh adalah lebih berat hadis riwayat Imam Ahmad, Tirmizi, Ibnu Majah, Ibnu Hibban, Al Hakim, At Tabrani dan juga Al Baihaqi. Bayangkanlah ucapan la ilaha illallah lebih berat daripada dosa yang dilakukan oleh lelaki-lelaki tadi. Tapi ucapan itu bukanlah sekadar ucap saja, tapi ucapan itu mestilah ada nafyul uluhiyah wa isbatul uluhiyah. Nafiyul uluhiyah ialah meniadakan apa juga sembahan selain daripada Allah. Jangan syirik langsung. Kemudian isbatul uluhiyah menetapkan penyembahan hanya kepada Allah saja. Dan kata ulama ada satu hadis yang senada dengan hadis bitaqah. Sebagai kata kata Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, qala Musa ya Rabbi alimni syai'an azkuruka wa ad'uka bihi. Nabi Musa alaihi dia pernah minta, ya Allah ajarkan saya satu kalimat yang saya dengannya boleh mengingatimu dan mendoakan sesuatu menggunakan bacaan tersebut. Maka jawab Allah, Qul ya Musa la ilaha illallah. Wahai Musa, amalkanlah membaca la ilaha illallah. Kemudian Nabi Musa pun, dia pun macam pelik. Dia mengatakan, Ya Rabbi, kullu ibadika yaquluna hadha. Wahai Tuhan, takkan itu saja. Itu orang biasa pun amalkan Untuk saya kasih yang special sikit lah Ya Allah Maka apa respon Allah Ta'ala Ya Musa Lau anna samawati sab'a wa amirahunna ghairi Wal aradina sab'a fi kifatin Wa la ilaha illallah fi kifatin Malat bihinna la ilaha illallah Eh hey Musa Seandainya tujuh lapis langit Dan seluruh penghuninya Dan tujuh penghuni bumi Dan tujuh lapis bumi Dan segala penghuninya Diletakkan dalam satu timbangan Dan kalimat La ilaha illallah Dalam satu timbangan lagi Nescaya kalimat La ilaha illallah Lebih berat daripada yang lain Hadis riwayat Ibn Hibban Sebab itu Jagalah kalimat La ilaha illallah Ini bukan nak menggalakkan kita ni Oh bolehlah buat jahat Semua-semua Tak bukan begitu Buat jahat cerita lain Adalah masuk nerakanya Tetapi jaga kalimat La ilaha illallah Sebab itu take it kita masuk surga Bukan maksudnya orang yang tak semayam... bang Dia like Allah terus masuk surga Tak kalau awak degi Tak, tak buat pahala apa banyak-banyak Kumpul ibadat kena celup neraka juga entah sehari entah setahun entah seribu tahun tapi pada gilirannya tetap masuk surga sebab kalimat la ilaha illallah dan kelebihan orang Islam ni kata ulama kalau pun bukan kerana amalan kita orang Islam ni akan tetap masuk surga disebabkan syafaat sesama kita itu satu kelebihan Allah Ta'ala bagi Sebagaimana Nabi cerita kepada Abu Said Al-Khudri radhiyallahu anhu fa wallazi nafsi biyadhi ma min ahad minkum bi asyadd munasyadatan lil lafi ista'atil haqq min al mukminin demi Allah kata kata Nabi kepada Abu Said orang yang paling sibuk sekali semangat nak mohon pertolongan Allah untuk orang-orang lain adalah orang beriman pada hari kiamat anti sibuk dia nak menolong orang istidaatil haqq minal mu'minin lillah yaumal qiyamah li ikhwanihim alladhi nar dan orang orang beriman ni pula minta tolong kepada Allah untuk dikeluarkan kenalan-kenalan dia saudara-saudaranya yang sedang diseksa dalam neraka Ini nabi cerita dia sibuk pada dia ni dah ahli surga semua dah yaquluna rabbana kanu yasumuna ma'ana yusalluna wa yuhajjuna mereka mempertahankan Macam jadi peguam bela Ya Allah Ini dulu Pernah Kanu uh, Yasumuna uh, Ma'ana Pernah berpuasa bersama kami Di Kuantan Pernah puasa Ramadan Puasa Ashura Macam-macam Ada datang Ya Allah Ini orang Yasumuna Ma'ana Ini pernah semayang sekali dengan kami Datang Ya Hajjuna Ini pernah pergi haji sekali dengan kami Mereka merayu-rayu sampai Allah Taala akhirnya menitahkan kepada mereka fa yuqalu lahum akhriju man araftum baiklah keluarkanlah mana-mana orang yang kamu kenal hadis riwayat Bukhari dan Muslim mari kita jaga kalimat ini la ilaha illallah baik masih muka surat 259 nasib nasib wanita yang meratapi mayat semasa dibangkitkan muka surat 259 وروي النسائي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال تخرج النائحة من قبرها يوم القيامة شعثاء غبراء عليها جلباب جلباب من لعنة الله ودرع من نار يدها على رأسها تقول يا ويلاه أخرجوا بمعنى مسلم وابن ماجه نبي صلى الله عليه وسلم برسبده Wanita yang meratapi mayat pada hari kiamat akan keluar dari kubur dalam keadaan kusut. Pakaiannya adalah daripada laknat Allah dan jubahnya adalah daripada api. Mereka meletakkan tangan di atas kepalanya dan mengucapkan celakalah aku hari ini. Hadis riwayat An-Nasa'i. Seterusnya عن ابي سلمه بن عن أ... ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان هذه النوائح يجعلنا يوم القيامه صفين في جهنم صفا عن يمينهن وصفا عن شمالهن ينبحن على اهل جهنم كما تنبح الكلاب. غريب من حديث ابي نصر يحيى بن كثير عن ابي سلامه tafrud bihi anhu Sulaiman bin Daud Nabi juga bercerita dalam hadis ini terdapat satu riwayat Muslim dan Ibnu Majah daripada Abu Malik Al Asy'ari radhiyallahu anhu yang mana Nabi bersabda Orang yang mengatap annahiyatu 'alal maiti min amril jahiliyah fa inna naihati lam tatub qabla an tamut qabla an tamuta fa innaha tub'athu yawm al-qiyamah 'alayha sarabilu min qatirani thumma yu'la 'alayhi bidra'in min lahabin nar maratapi mayat adalah perbuatan jahiliyah jika orang yang meratapi mayat meninggal dunia maka Allah akan memberi pakaian daripada api dan jubah daripada nyalaan api yang menyala-nyala muslim juga berkata pada hari kiamat dia akan dibangkitkan dengan pakaian daripada tar dan jubah daripada kudis. As-Sa'labi menulis dalam tafsirnya daripada Abu Hurairah bahawa Nabi bersabda, wanita yang meratapi mayat pada hari kiamat dibahagikan kepada dua barisan. Satu barisan sebelah kanan dan satu barisan sebelah kiri. Mereka akan menyalak seperti anjing yang menyalak yang mana satu hari adalah bersamaan 50 ribu tahun Kemudian mereka diperintahkan masuk ke dalam neraka An Abi Salamah an Abi Hurairah taqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Anas qala Nabi sallallahu alaihi wasallam takhruju naihatu min qabriha sya'tha ghabara musawwadatul wajh rasqa'ul 'ainain sa'iratu sya'r كالحة الوجح وعليه جلباب من لعنة الله ودرع من غضب الله إحدى يديها مغلولة إلى عنقها والأخرى قد وضعتها على رأسها ويتنادى يا ويلاه يا ثبوراه ويا خزناه وملك وراءه يقول آمين آمين diriwayatkan daripada Abu Salamah daripada Abu Hurairah dia berkata bahawa Nabi bersabda wanita yang meratapi mayat akan dijadikan dua barisan pada hari kiamat satu barisan di sebelah kanan neraka dan satu barisan di sebelah kiri neraka mereka akan menyalak seperti anjing menyalak kepada penghuni neraka hadis gharib daripada Abu Nasir Yahya bin Kathir daripada Abu Salamah kerana dalamnya terdapat sanad Sulaiman bin Daud ada beberapa hadis yang dikumpulkan oleh tuan kitab berkenaan uh, hukum meratap ini dan kita dah pernah bincangkan secara terperinci bab ratapan ini semasa bab bab minhu wa ma anal mait yu'adzubu bibukay ali wa ali wa hum min shar an iaitu kita bincangkan tentang bab apa hukumnya orang yang menangisi mayat dengan tangisan yang meratap hiba ini dan apa kesannya kepada mayat ni kita tak membahaskan. Cuma kita nak syarahkan begini. Kita tuan kitab dah bawakan kronologinya bermula daripada kita mati sampailah sekarang kita nak dibangkitkan balik. Yaitu proses kebangkitan ini akan berlaku selepas adanya tiupan sangkakala. Hal tiupan sangka kala ini akan dibahaskan pada tajuk akan datang tapi kita berikan dia punya uh, sneak peek dululah atau clear hang dulu ya. Tiupan sangka kala ni kata Tuan Kitab, dia berlaku tiga kali. Satu dia panggil tiupan al-faz'u. Al-faz'u ni tiupan, al-faz'u ni keterkejutan begitu mengejut sekali wa yauma yunfakhu fis-suri samawati wa fil-ard illa man syaa Allah wa kullun atahu dan ingatlah hari ketika ditiup sangka kala maka terkejutlah segala yang ada di langit dan di bumi kecuali mereka yang dikehendaki Allah dan semua mereka datang mengadapnya dalam keadaan merendah diri ini yang sangka kala pertama yang terkejut. Kemudian tiupan sangka kala yang kedua adalah tiupan as-sa'iq. Sa'iq ni tiupan yang mematikan semua. Semua makhluk Allah anak cucu cicit kita yang masih hidup dimatikan pada tiupan yang kedua. Ah yang ketiga barulah tiupan al-qiyam iaitu kebangkitan. Wa nufikha fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fi al-ard Illa man Allah, Thumma nufikha fihi ukhra fa'idhahum qiyamu yang zurun Surah Az Zumar ayat 68 Dan ditiup sangka kala Maka matilah siapa yang di langit dan bumi Kecuali siapa yang dikehendaki Allah Kemudian ditiup sangka kala itu sekali lagi Maka tiba-tiba mereka pun menunggu Keputusan masing-masing ada juga ulama yang mengatakan tiupan itu berlaku dua kali saja dan di dalam kitab kita dia memang sebut ada dua kali saja iaitu tiga tiupan sangkakala itu dijadikan dua terus iaitu tiupan al-faz'u sebagai awal dan diakhirkan dengan tiupan as-sa'iq. Kemudian yang kedua tiupan al-qiyam. Maka masuklah kita bila tiupan yang ketiga ini masuk kita ke fasa kebangkitan. Maka sempurnalah susunan dan tubuh badan kita ketika itu yang dah pun hancur berkecai Ataupun orang tu dia punya tulang dah makan boya sana, makan rimau ke dah rata-rata Kemudian Allah perintahkan malaikat Israfil untuk tiup sangka kali lagi Supaya ruh dikembalikan pada jasad dan ketika itu manusia berdiri menunggu keputusan Allah واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة يوم يسمعون صيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير dan dengar kalah Pada hari malaikat menyuruh dari tempat iaitu pada hari mereka mendengar teriakan yang sebenar dan itulah hari keluar dari kubur sesungguhnya kami hidupkan dan mematikan dan hanya kepada kamilah tempat kembali semua makhluk iaitu pada hari bumi dibelah-belah menampakkan mereka keluar dengan cepat yang demikian itu adalah pengumpulan yang mudah bagi kami surah qaf ayat 41 sampai 44 baik Selepas kita dibangkitkan Kita akan digiring Ditolak Disuruh berjalan beramai-ramai Menuju ke padang mahsyar Ini prosesnya, kronologinya Itinerinya Dan kita akan berarak dalam keadaan Tidak memakai alas kaki Dan tidak ada pakaian Dan kita juga dalam keadaan Belum bersunat Belum dikhitankan Sebagaimana mula-mula kita diciptakan oleh Allah Ta'ala jadi prosesnya kita dibangkitkan daripada kubur setelah ditiup sangkakala pada tiupan asaik maka kita pun mati. Kemudian Allah bangkitkan kita daripada tulang ekor yang tumbuh disirami dengan hujan seperti tumbuhnya sayur-sayuran. Sumayunzilullahu <tell> minas samaa'i maa'an fayambutuna kamaa yambutu al-baqlu kemudian turunlah hujan dari langit lalu mereka tumbuh seperti tumbuhnya sayuran walaisa minal insani Shayun illa yabla illa 'azman wahidan wa huwa wa huwa 'ajibu wa minhu yurakkabul khulq wa minhu yurakkabul khulq wa minhu yurakkabul khalq yaumal qiyamah semua bagian manusia akan hancur kecuali satu tulang kata nabi yaitu tulang ekor dan dari tulang ekor itulah manusia diciptakan pada hari kiamat Hadis Bukhari Muslim Jadi kita nanti bila walau dah hancur Ada satu tulang iaitu tulang ekor Yang itu tak akan hancur dimakan oleh tanah So itu menarik kalau kita dapat bahaskan Dalam dunia ni ada empat perkara yang tidak akan hancur dimakan tanah Ada empat perkara kalau kita belajar bab alam sekitar, kita belajar bahawa semua benda akan mereput dan semua benda akan terlerai menjadi sebahagian daripada tanah. Secara semula jadi ianya akan lerai juga. Sebagai contoh, tisu tandas. Tisu tandas yang kita buang atas rumput misalnya, dia akan hancur lerai sebati dengan tanah dalam masa 2 hingga 4 minggu. Kalau beg kertas, dia akan 1 bulan proses kehancuran dia Suat kabar setengah bulan Kertas kadbot dua bulan Sarung tangan kain tiga bulan Papan plywood satu sampai tiga tahun dia akan reput Stokin bulu satu sampai lima tahun reput Kotak minuman lima tahun Puntung rokok dua belas tahun Betul jangan campur sangat puntung rokok tepi jalan ni Dua belas tahun baru hancur Kasut kulit 40 tahun Bekas tin minuman 50 tahun Lepas tu kena recycle Dia lambat Hancur 50 tahun Kasut getah Kasut boot getah 80 tahun Baru hancur Apa lagi Bekas simpanan plastik Tapawai yang kita bawa pergi bekal pergi kerja Itu 80 tahun baru hancur Tin minuman aluminium Juga yang sama boleh cecah sampai 500 tahun Apa lagi Botol plastik Nampak saja biasa 450 tahun baru hancur Lampin pakai buang yang anak cucu kita pakai Itu 550 tahun Baru hancur sebati dengan tanah Beg plastik Antara 200 sampai 1000 tahun Baru hancur Sebab itu ada negeri yang haramkan terus beg plastik Ada setengah negeri Sabtu Ahad je tak diharamkan Setengah negeri haram terus Dan bekas kaca kalau buang tepi jalan Mengambil masa 1 hingga 2 juta tahun untuk hancur Tapi tetap hancur juga tapi ketahuilah kita ada empat perkara yang takkan mereput dan takkan terlerai sampai kiamat. Apakah perkara tersebut? Nombor satu, jasad para Nabi. Inna allaha harrama alal ardi an ta'kula ajasad al-anbiya. Sesungguhnya Allah mengharamkan tanah memakan jasad para Nabi. Hadis riwayat Abu Daud dan Ibnu Majah. Ini pertama. Yang kedua yang tak akan hancur dimakan bumi adalah tubuh para syuhada. Ada satu riwayat Jabir bin Abdullah radhiyallahu an pernah gali makam ayahnya yang terkorban dalam peperangan Uhud dan ayahnya arwah ayahnya dimakamkan bersama orang lain dalam satu liang. Kemudian dia merasa kurang seronok membiarkan arwah ayahnya itu terkubur dalam satu liang bersama dengan orang yang lain. Maka selepas 6 bulan kubur ayahnya ni digali semula dan ketika jenazah ni kubur digali didapati jenazah ayahnya masih sama seperti saat dikuburkan 6 bulan sebelumnya kecuali telinganya saja ada sedikit terjejas ini ada direkodkan dalam hadis sahih sahih riwayat Imam Bukhari itu yang ketiga yang ah, yang kedua yang ketiga yang takkan hancur sampai bila-bila adalah tulang ekor manusia yang ini disebutkan dalam satu hadis riwayat Imam Muslim, inna fil insani 'azman la ta'kuluhu al-ardha abadan fihi yurakkabu yawm al-qiyamati. Qalu ayyu 'azmin huwa ya Rasulullah? Qal ajbu zanabi. Sesungguhnya pada diri manusia ada satu tulang yang tidak dimakan tanah selama-lamanya padanya manusia akan disusun kembali pada hari kiamat. Para sahabat bertanya tulang apa kait itu ya Rasulullah? Bagi dia menjawab ajbuz zanabi, tulang ekor. Hadis riwayat Imam Muslim. Dalam istilah perubatan kita tidak ada ekor, tapi dalam istilah perubatan khususnya dalam bidang muskuloskeleton, tulang ekor ataupun tailbone ini dipanggil sebagai koksis. Kita kenal dengan gelaran tulang sulbi. Jadi, dia adalah segmen terakhir kolom vertebrata bagi Homo sapiens. Jadi, yang ini yang tidak akan hancur. Oleh itu, kalau orang tanam mayat ke, orang buang mayat ke, hancur macam mana pun, dia punya kolam vertebrata ini, ataupun coccyx ini, tetap akan dapat dikesan. Dan kalau malam boleh nampak dia berkilat saja pada waktu malam. Kalau kita buat ekskavasi kubur pada waktu malam, dia berkilat macam tasbih kadang-kadang ya. Jadi ini antara perkara-perkara yang keajaiban yang Allah ciptakan kepada kita. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada kita bersama. Sebenarnya banyak kita nak terangkan tetapi masa kita tidak mengizinkan. Sekadar itu sembang-sembang pada kesempatan kali ini. Insya-Allah kita akan kembali membincangkan bertajuk kebangkitan ini pada segmen yang akan datang insyaallah. Sekadar itu sebelum berpisah marilah kita menutup pertemuan ini dengan sedikit doa, moga majlis diberkati Ilahi. Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min zulumatil wahmi. Allahumma in kana rizqina fis sama'i fanzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana mu'ashiran fayashirhu wa in kana haraman fatahhirhu wa in kana ba'idan faqarribhu bihaqqi duha'ika wa baha'ika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika atina ma ataita 'ibadika salihin Ya Allah kalau rezeki kami masih di langit turunkanlah Kalau di bumi keluarkanlah Kalau susah permudahkanlah Kalau haram sucikanlah Kalau jauh dekatkanlah Berkat waktu duhamu Berkat kecantikanmu Berkat keindahanmu Berkat kekuatanmu Berkat kekuasaanmu Limpahkan kepada kami segala yang telah engkau limpahkan Kepada hamba-hambamu yang soleh Subhanakallahumma wa bihamdika Nashadu an la ilaha illa anta Nastaufiru kawanatubu ila muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka alamin itu taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wallahu alam